Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, good morning. Uh, semua okey eh? Sihat belaka semua? Okey, alhamdulillah. Ha? Sihat eh? <laughs> okey. Saya ada satu apa ni uh, topik lah kan. Maknanya dari segi medical instrumentation kalau pergi ke bab design so ada satu uh, bahagian contohnya katalah saya bagi if i give you one problem statement for example um, bahagian kaki kan keseluruhan kaki maknanya contoh seorang ni dia nak recover dari segi uh, paralyzed so if he is a paralyzed subject So dia nak recover dia punya function kaki dia ni kan. So uh, we already know that if i give you three option maknanya kamu boleh gunakan flex sensor, uh, force sensor ataupun apa lagi uh, contoh yang ni macam uh, accelerometer. Accelerometer ataupun sometimes people use also Uh, gyroscope okay, gyroscope so ada empat lah ok uh, dia dalam design uh, instrumentation ni uh, what we have to consider is uh, when dealing with human subject, so di manakah positioning yang yang tepat maknanya dekat mana yang kita boleh dapat data yang maksimum, okay? So, contoh bila kita nak letakkan flex sensor ataupun force sensor, dekat mana position dia yang terbaik? Sebelum kita letak, contoh katalah kita boleh letak force sensor dekat sini, kita mesti tahu uh, why, what is the reason uh, dekat kaki ni, bahagian mana kita boleh letak force sensor. Of course, dan nama dia pun force, so we need to place the sensor dekat bahagian yang mana kita dapat maksimum force ataupun maksimum contact of uh, force betul tak kelas betul tak tolong jawab Hello? betul tak ha jadi jadi maksud dia uh, kalau kata kita nak letak flex sensor flex sensor ni dia berfungsi macam mana berpandukan kepada berapa banyak kita flex sensor tu kan bending dia. ok, So dekat kau kaki ni dekat mana paling banyak uh, apa ni berlaku bending ataupun uh, uh, perubahan dari segi flex. Siapa tahu dalam kelas ni? Boleh bagi tahu. Dekat bahagian mana paling banyak bending berlaku? dekat mana? Lutut. Ah okey. So kalau lutut kan jadi kita dah tahu bila dekat lutut maknanya dekat sinilah position uh, flex sensor tapi kita boleh juga fikir lebih sikit maknanya adakah di bahagian hadapan lutut di bahagian tepi kiri kanan ataupun di bahagian belakang di belakang uh, uh, kawasan lutut ni, di bahagian belakang. So dekat mana yang paling sesuai? Boleh kita bincangkan? Kelas, tolong jawab. belakang kot. Belakang. Belakang, kenapa belakang? Banyak bergerak. Banyak bergerak. Eh? Mungkin ada banyak lipatan eh, kat situ. Positioning. Lain? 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 Lain ada Depan jawapan? Input. Depan. Tepi, doktor. Tepi-tepi. Tepi. Okay kenapa tepi? Uh, sebab dia nak tarik antara peha dengan bawah lutut tu. Ah okey, ada ada jawapan dia kan. Uh, so tepi boleh de uh, depan boleh belakang pun boleh. Okey, now. Next ialah macam mana kita nak position Flag uh, flex sensor tu. Takkan kita ambil flex sensor tu tampal je dekat sini. Dia boleh lekat je. Macam ni dekat kaki ni kan. Ini contoh accelerometer. Sebab apa kita kata accelerometer dia measure acceleration. Maknanya X, Y, Z direction. Tiga direction ni kita akan dapat. So contoh flex sensor ni kita position katalah depan, belakang ataupun kiri atau kanan. Semua betul. Yang bagi uh, yang letak position mana tadi semua betul. Pastikan kamu tahu kenapa kamu letak. Ha, jadi saya contoh bila saya bagi soalan. Saya nak tahu okey kamu design satu apa ni per, uh, bahagian dekat kaki ni okey saya letak dekat kawasan depan we position the sensor at the front side uh, of the knee why because there is a movement ataupun the maximum bending occurs at this uh, point mesti kena tulis reason dia boleh faham kelas boleh faham boleh So, bila kamu uh, draw, saya akan bagi soalan ni memang kamu kena draw. Draw kaki ni betul-betul. Lepas tu, flex sensor pun draw kat situ. Okay, uh, dan kat tepi tu tulis lah, okay, sensor number one dekat lutut. Apa dia punya rational dia? Sebab soalan dia mesti saya akan tanya, kenapa kita nak position flex tu dekat kawasan hadapan lutut ataupun di belakang, ataupun di kiri, ataupun di kawasan kanan boleh. Now next uh, logic uh, bila kita nak position flex flex sensor ni kan dia nipis kan kamu dah tahu dia punya physical dia dalam lecture yang sebelum ni dah ada so dia satu very thin layer macam mana kamu nak position dia dekat uh, lutut tadi macam mana nak lekatkan dia ada jawapan Ada siapa-siapa boleh bantu jawab? Kelas? Ada idea tak? Ya? Ya? Uh, tampal guna guna uh, kaf kot ah ha, hmm. kaf ni ya yang sebelah ni dah ada jawapan dah ni <laughs> kan macam uh, socks ke okay. ataupun ankle guard ke kan macam jenis-jenis stocking -jenis ankle guard kan masa orang main sukan dan orang pakai protection kan so kita contoh kamu jahit uh, Flex sensor tu tebuk masuk dalam ni kan beli kan dalam ankle guard mm -hmm. ni kita masukkan uh, Okay bila saya kata soalan design ni Maknanya dia free Kamu boleh design ikut suka Benda tu kan uh, macam uh, idea kamu Macam mana kamu nak solve satu masalah kan Orang ni paralyzed Jadi kita nak suruh dia buat exercise Masalah dia bila dia buat exercise uh, Tak ada monitoring Betul tak? Orang pergi ke fisioterapi Orang pergi buat uh, sesi bersenam Tapi banyak kebanyakan masanya Dia hanya dapat lihat dengan Uh, apa improvement yang berlaku pada diri dia sendiri Maknanya uh, Apa yang ter terjadi pada dia lah Improvement dia daripada tak boleh pijak, boleh pijak uh, Daripada tak boleh jalan, boleh jalan uh, Jadi benda tu Something yang kita tak boleh measure Sekarang ni As a medical electronic uh, engineer Ataupun dalam subjek medical instrumentation uh, Subjek uh, ni You you would like to uh, Help the patient Maknanya dari segi untuk kita keluarkan data daripada anggota tubuh badan ni. Maknanya bila dia buat exercise, dia berjalan, dia pijak, dia bending dia punya uh, lutut dia. Lepas tu ada pergerakan pada muscle peha dia ataupun pada betis dia. Kita boleh uh, extract the data ataupun information. So, bila kata boleh gunakan ankle guard ni kan boleh boleh gunakan ankle guard so kamu boleh masukkan Berapa banyak sensor dalam satu ankle guard ni? Kalau saya bagi kamu flex sensor tu, saya tak bagi tahu bilangan. Berapa flex sensor kamu boleh pakai dalam satu ankle guard ni? Ada siapa boleh jawab? Empat. <tuh>. Dua. Siapa yang jawab empat tadi? Empat kenapa? Uh, sebab kiri kanan depan belakang. Ah, okey. Kiri, kanan, depan, belakang. Okey. So, kenapa empat? Sebab flex sensor murah ke? Tak, tak tahu. Ah, yang jawab dua tadi ke dua? Dua position kat mana? Ke kiri, kanan. Okey. Kita dah tahu kiri, kanan kan? So, ah, macam tadilah. Mesti kamu ada jawapan. Sebab apa kiri, kanan kan? So, kenapa tak nak letak depan dengan belakang? Tak nak letak 4 uh, Sebab kat situ Kalau kat depan tu macam tak sesuai Kalau kat depan lutut Kalau kat belakang lutut tu uh, Nanti dia nak tarik macam susah pula uh, Kalau ada alasan tak apa Okay So kalau saya pula Saya kata okay Saya memang saya akan pakai 4 lah ataupun lebih lagi Contoh kan So saya akan pakai 4 Sebab apa 4 uh, So kita akan dapat bacaan Daripada kiri, kanan depan ataupun belakang. Okey, saya kata saya nak pakai dua, betul juga. Sebab bila kita pergi ke alasan low cost design. Kalau saya bagi soalan tu low cost design, kamu tak boleh pakai banyak-banyak sensor Dia jadi mahal kan? Betul tak? Betul. Ah, ha, so dalam dalam cost uh, cost saving, so dua flex sensor dah cukup. Contohlah kan, dua. Okey, saya nak letak, doktor, saya nak letak dua kiri kanan. Sebab saya nak jimat kos ha, dua kiri kanan. Tapi dua kiri kanan lebih efektif ke? Ataupun dua depan belakang lutut lagi efektif? Siapa boleh jawab? Kiri kanan. Kenapa kiri kanan? Stability. Macam mana? Untuk dia punya stability. Ah, tapi flex sensor ni kan uh, Kalau kita tengok dia punya Karakteristik dia, dia hanya measure Bending kan, bila kita letak Kiri kanan, flex sensor tu Dia takkan bending uh, maksimum macam Kita position dekat depan dengan belakang, betul tak? Boleh, boleh faham? Hello? Siapa doktor? Ulang balik Okay eh. Sekarang uh, katalah kita nak letak position dekat depan Contoh ni kan eh, gambar ni Depan dengan belakang Kan Gambar ni nampak kan Ha ha nampak Okay depan Depan dengan belakang So bila orang ni buat uh, exercise Kaki ni dia Dia tendang ke belakang Ataupun ke depan Kan dia swing macam ni kan Dia swing macam ni Bending dekat flex tu Banyak dekat kawasan depan dengan kawasan belakang. Betul tak? Ah Betul. Ha, berbanding dengan kita position belah tepi ni. Bila tepi ni, walaupun dia ada berlaku bending, so saya kuatir kalau position sensor dia tu, eh lah, tak tahu kalau dia tak straight macam ni, dia akan straight ke bawah. Jadi bending dia tak adalah maksimum macam kita position depan dengan belakang kawasan ni. Boleh faham? Ah, okay. ha, jadinya, uh, mesti kita kena jelas uh, reason kita. So, so saya nak pakai dua doktor tapi depan dengan belakang sini. Uh, okay, so saya nak, tak apalah saya nak pakai kiri dengan kanan. Okay, yang penting adalah alasan. So, saya nak position empat doktor sebab empat lagi banyak data kita dapat. Lagi banyak comparison kita boleh buat. Kita boleh compute lebih uh, data dengan lebih banyak accuracy dia. Maknanya kalau satu bagi bacaan yang salah, kita boleh rely on other three sensors contoh kalau satu rosak kita ada lagi tiga uh, sensors backup tu contoh alasan dia so kalau orang nak pakai empat pun boleh uh, melalui pakai apa ni ankle guard ataupun jenis uh, socks yang attach pada bahagian lutut okey so cukup lah bahagian-bahagian ni kita dah cover dengan flex sensor bila kita cerita pasal uh, force sensor force sensor uh, kawasan mana yang paling banyak kita boleh uh, uh maknanya kita boleh dapat maksimum data untuk force sensor dekat kawasan kaki ni kat mana paling banyak kita boleh dapat siapa tu kelas Hello? Tumit. Ha, betul? So to make tu betul. Kat to make tu nak letak berapa force sensor? Hello. So, dua? Boleh. Kenapa dua bukan satu? satu dekat bahagian depan kaki dengan lagi satu dekat tumit. Ya. Yeah. So dua je. Okey, keseluruhan tapak kaki boleh letak berapa? Nak letak dua je. Tak tahu. Ah ha, lain, siapa yang tahu? Teka lah tak apa, maknanya kita belajar kan, bukan orang kata salah ke tak. So ada jawapan lain. kelas lain-lain tak ada ada jawapan ada yang nak cuba ok since tak ada yang cuba saya cuba eh. ok <laughs> di contoh ni ini adalah tapak kaki kan kalau kita tengok daripada bawah so kawasan-kawasan ni semua boleh je nak letak sensor katalah dekat mana position tapak kaki 2 nak letak Berapa banyak uh, area yang tumit ni ada kontak So katalah nak letak 2, 3, kan 4 Tapi bila kita perasan kalau tapak kaki kita ni Kita tengok sebenarnya daripada ibu jari kaki ni Dia akan ada kontak di sebelah tepi ni betul tak? Kawasan tepi ni Kelas Hello Betul Ni ni tepi ni kan Kawasan ni je Semua tolong jawab eh. Jangan diam kita dalam kelas online ni. Kan Kenapa... pensyarah lari ni. <laughs> Hello. Ya, ha. ya, ya. Ya, ya. Semua semua kena respon eh. Jangan diam. So bila saya tanya jawab. Kalau kamu tak jawab nanti kamu tak faham. Okey, kawasan bawah ni daripada ibu jari kan contoh ibu jari ni. Kalau belakang dia ni, belakang katalah ni kita tengah tengok belakang kena pakai ni. Dekat kawasan tengah ni tiba-tiba dia akan ada macam satu lekuk. Jadi no point kita position sensor dekat situ, betul tak? Betul. Jadi kita kena position di kawasan yang ada contact aja force sensor ni. Ringkaskan cerita, force sensor akan berfungsi berapa banyak ada contact information. Bila, bila kamu pijak uh, apa ni force area uh, yang sensor tu for uh, sensitive uh, resistance tu. Dia akan ada kontak baru dia akan ada bacaan. Jadi tiba-tiba dekat kawasan lekuk ni ada orang pergi letak tambah 2-3 sensor. Nak buat apa memang tak ada bacaan pun. Tapi kawasan yang ada main contact area lah dekat kawasan tumit, kawasan tepi kaki, kawasan bawah sikit daripada ibu jari, kelima-lima jari tu dengan jari-jari uh, uh, kaki tu. Betul tak? So dua-dua tapak kaki boleh letak uh, uh, force sensor. Okay, now macam mana kita nak apa ni attach kan force sensor dekat bawah tapak kaki ni? Siapa ada idea? Ni kamu kena start fikir ni sebab nanti kamu dapat soalan macam tu. Bila kamu dapat soalan kamu tak boleh nak letak, jawab kalau kamu tak fikir. Letak dalam kasut. Ha? Letak dalam kasut. Letak dalam kasut. Okay kalau letak stocking doktor size fashion tu size user letak dalam stocking Ah. Stokin, ok Kasut, ok uh, Kenapa stokin? Bagi jawapan sikit Hello? Uh, senang attach ah, Betul lah Macam, uh, antara sensor dengan stokin kain tu Ha. Sama ada boleh jam atau jahit macam tu. Ha, jadi kita akan dapatlah apa orang kata position yang position yang tepat. Betul tak? Ah uh, Betul. Jadi orang tu dia tinggal pakai socks tu dan dia buat uh, exercise. Dan bila ada sambungan tu dia akan dapatlah bacaan tu. Kalau tak kan susah kita nak position sensor tu dekat bahagian tumit lah, dekat bahagian depan lah, dekat bahagian tepi lah. So, stocking. Siapa yang ada idea kasut tadi? Ada yang bagi idea kasut tak? Lah? Saya. Kalau kasut kan dia boleh simpan dengan insol. Siapa tu? Arnold eh? Ya, saya. Dekat sikit Arnold, dengar suara tak berapa clear? Saya dalam, dalam kasut, dia boleh letak dalam insol. Insol kasut. Ah, minta maaf lah, saya tak dengar lah tak clear suara. Macam mana Anwar? Sekali lagi. Ah, kejap saya tengok komen. Dalam insul, insul kasut, bawah dia. Oh, okey, okey. Ah, boleh? So, ada yang position bawah insul kasut, boleh? Uh, yang penting Mesti boleh uh, Dengan sensitivity Yang cukup kita boleh dapat Pressure tu betul-betul contact pada Force sensor tu Jadi kamu boleh lah position situ Kasut kan Kasut pun ok yang penting uh, Contoh kamu gamkan Di position-position yang kita akan dapat bacaan Jelas tak so far Flex dengan force sensor Kelas Yelah. Dua orang yang jawab, yang lain tak ada. Hidup lagi tak? Online. <laughs> okay. Dah, <laughs> uh. Nah, okay, okey, Empat orang. Okay. Uh, kita dah cover flags. Uh, FSR. Alright. Satu lagi. Contohlah kan. Uh, accelerometer ni apa sebenarnya? Kelas accelerometer, siapa tahu? Ada yang familiar tak? Hello? Meter acceleration. Ah, <laughs> ha, betul? Yang tu apa? Terjemahan dia ke apa? <laughs> Daripada situ je. Ha, okay. So, accelerometer meter yang membaca acceleration lah kan. So dia adalah satu sensor yang membaca acceleration pergerakan movement dari x, y, z. Dia ada bacaan dia kan. So uh, kita dah ada flex, kita dah ada force. Force akan baca force dekat tapak kaki. So kamu akan dapat contoh orang paralyzed ni kalau dia dah start boleh jalan uh, dia akan makin lama makin kuat lah dia pijak kan. Betul tak? Kalau dia punya exercise tu makin menjadi daripada hari pertama selepas dia boleh bangun dia dah mula buat exercise ke 2-3 bulan dia boleh berjalan maknanya force tu makin kuat tak? Ada improvement tak force tu? Ada. Ha kan? Ada. Mesti akan ada ada contact yang banyak jadi kita boleh measure lah kita boleh tunjukkan Plot graf tu balik Tunjuk ok sekarang Bulan 1 dia punya kontak banyak ni Maximum pressure dia banyak ni Bulan kedua maximum kontak banyak ni Bulan ketiga Maximum kontak dia dah macam ni Jadi adalah dia punya graf yang kita boleh plot Kita boleh tunjuk dari sudut uh, Dari sudut apa Macam mana kita nak fahamkan orang biasa uh, Takkan kita nak tunjuk Frekuensi, microwave Signal, voltage, resistor kat dia so kita kena tunjuk dalam dalam bentuk apa dekat orang biasa ni engineer dia design alat ni supaya orang boleh faham ah uh, yalah translate voltage current tu dalam bentuk yang mudah difahami oleh masyarakat so kita akan display bacaan tu dalam dalam apa quantity apa siapa ada idea Ada tak? Last, ada jawapan? Display result kot. Ah, ha, ialah dalam bentuk. Uh, ni, waveform. Waveform juga? Muscle punya. Muscle punya tu. Oh, muscle Bukan punya. Okeylah. Okey lah, boleh juga. Waveform, muscle tu. Tapi, Uh, tak semua orang boleh faham waveform muscle ni kan hmm. waveform muscle ni tak semua orang boleh faham kan uh -huh. So, boleh kita... ke uh, digital? Ah, uh, boleh? Boleh. Contoh? Hmm. Digital macam mana? step the making bukan hmm saya pula tak apa faham macam mana tu cuba explain macam mana belum ada belum ada idea ke doktor tak apa tak apa uh, betul lah tu, kita kena tunjuk dalam bentuk figure sebenarnya digital lah kan. Kita tak boleh nak suruh orang faham tiba-tiba ni pak tengok ni ah frekuensi naik ni kata frekuensi ah, turun pula ni kan orang tu apa benda budak ni cakap kan dia telah patient dengan sakit makin sakit pula nanti kan tak faham signal tu jadi kita plot balik graf tu maknanya you kena buat some calculation formulation data dan tunjukkan dia dalam bentuk peratus digital boleh tak Boleh. Maknanya kita uh, tunjuk okay berapa banyak contact pressure dia. Kalau contact banyak macam ni dia dah sampai berapa persen bacaan dia. Uh, Kononnya 60 persen bulan pertama. Bulan kedua dah sampai 70 hingga 80 persen. Bulan ketiga dah sampai dekat 90 persen. Function kaki dia. Okey, so macam mana kita tahu 90 persen? Uh, dia ni kan sebelum ni paralyzed so kita pun tak tahu berapa banyak dia punya ni uh, apa uh, bacaan dia cara dia ialah dia paralyzed bukan dua-dua kaki kan sebelah tubuh badan biasanya orang kena stroke kan sebelah jadi sebelah lagi tubuh badan dia adalah kaki yang normal kan kaki yang normal tu kita ambil bacaan compare dengan kaki yang sebelah jadi kita boleh tunjuk okey berapa dia punya uh, masa dia mula-mula buat exercise uh, persen dia punya strength kaki dia compare dengan kaki yang yang normal yang tak sakit tu yang tak tak ada tak kena stroke tu so you boleh bagi comparison dan kita tunjukkan dalam display result contoh LCD ke uh, berapa persen berapa peratus berapa persen improvement so contoh uh, progress dia kalau bawah 50% kita masih kata Uh, average performance Kalau lebih daripada 50 Kita kata above average Kita kena buat lah sikit programming kan Boleh faham? Boleh Okay Dan seterusnya Accelerometer ni Accelerometer sebab kita tahu X, Y, Z direction So dekat kaki ni Dekat mana kita nak position Accelerometer ni Sensor ni Siapa tahu? Bagi saya idea sikit kat mana Ada tak? Apa dia, Doktor? Ha. Saya ulang sekali lagi, ya. Acelerometer ni, kan? Kita nak position dekat mana? Dekat kaki ni? Siapa tahu? Ah ha, dekat situ lah tu. Dekat um, atas buku lali. Haa. Itu jawapan dah ada. Jadi, kenapa dekat atas buku lali, ya? Untuk direction. Yeah. Apa direction apa? Sebab sana dia. Apa? Sebab bila letak dekat bawah dia dapat accelerationnya. Sekali lagi cuba explain dengan betul apa dia? Dia nak cuba doktor. Ha boleh. Cuba, kan. cepat. Ha kalau ha, kalau letakkan kat situ sebabnya dia boleh kira um, berapa sensor tu fashion pijak lepas tu naikkan kaki tu dengan ha, uh, kedepankan step tu. Okay. X, Y, Z tu. Berdasarkan X, Y, Z. Kaki Aha. naik, kaki ke depan, kaki pijak ke bawah macam tu. Okey. Lagi ada siapa lagi nak cuba? Ada lagi jawapan lagi tu? Ada tak? Okey, bagus. Tadi ada yang nak cuba lagi? Kelas online kan biasa Bicara je cakap kan? Jaw jawapan jawapan sama tu saya dengan Asifah. Ah, tak boleh sama, tak boleh sama. Ada lagi. <laughs> jawapan yang sama jangan ulang. Bagi jawapan baru pula, ada tak? Agak-agak ada lagi. Sebab empat is join, Doktor. Macam mana, Anot? Sekali lagi? Join, join. Ah, join, okey. Dah adalah jawapan baru lagi. Siapa lagi? Kan ada enam tujuh orang ni online ni. Yang tak masuk tu tak tahulah mana pergi. Yang ada kat online ni siapa? Yang belum cuba kau jangan pergi tengok TV ya eh, time aku tengah mengajar kelas ni nanti kan kau tak faham time soalan exam ni bukan bukan dijawab nanti siapa yang tak ikut daripada awal ni yang bahagian ni nanti memang susah nak jawab soalan saya dah beritahu awal-awal eh, jangan nanti salahkan saya kalau boleh tolong respon sekali siapa lagi nak try ada yang nak try lagi tak Saya, saya, saya. Ha. Ah. Walaupun tak tanggah apa jawapannya. kalau uh, dia ada beza kalau letak dekat bahagian atas, okay. atas kaki ataupun bahagian bawah. Okay. Kalau letak bahagian atas, dia tak dapat sangat uh, pergerakan itu. Kalau ke bahagian bawah, uh, dia dapat. Siapa nama, <laughs> nama? Nama siapa? Nama, <laughs> nama nama. Nur Latifah. Ah? Ha? Nama saya. Ha. Ah. Nurul Atif. Ah. Nama penuh lah. Ha? Apa? Nurul Atif Samuri. Ah, okey. Sebab lecture ni saya rakam tau. Nanti saya masukkan dalam YouTube saya. <laughs> okey. So, yang tu antara jawapan yang uh, yang realistik lah. Yang memang memang orang kata apa? Uh, logik dia banyak. Betul tak? Contoh kan, saya saya ulas semula kan. Yang yang bagi yang lain-lain tu pun betul juga. Semua saya nak tambahan supaya clear. Kenapa kita position dekat buku lali? Sebenarnya accelerometer ada je budak. Oh, Nanti bila jawapan dalam skrip jawapan dia dia pergi ikat dekat dekat peha ni, dekat uh, lutut ni boleh juga. Okey, tapi reason dia kalau kamu position dekat uh, on top of the apa ni buku lali ni bacaan swinging dia bila kaki tu digerakkan ke hadapan ke belakang bila kamu berjalan dia panggil gate movement tu gate g-a-i-t gate movement tu uh, maksimum data yang dapat dekat buku lali ni takkan sama swinging pattern dia dengan position di lutut lutut ni kira nombor 2 siapa yang position accelerometer dekat lutut ni dia pun akan dapat maksimum uh, position, uh, position tapi yang kedua yang kedua tu banyak data Pertama sekali dekat buku lali Tapi kalau dekat paha pun boleh Sebab bila kamu lari kan kaki ni kan Dia akan bergerak ke depan ke belakang, ke belakang Ke depan ke belakang Tapi makin atas makin atas Dia punya angle Movement kaki ni paling kecil kan Betul tak Ya yeah, ya yeah, betul Kalau dekat sini angle dia dah Memang jauh betul kan Bila kita lari kan Daripada depan ke belakang ni kaki ni Dia tendang ni kalau seorang buat eksperimen tendang ni ke depan ke belakang ni sini dia punya swinging dia panggil range of motion nanti kamu baca sikit pasal ROM range of motion dalam uh, apa ni flexion extension kaki ni uh, jadi nombor satu paling baik dekat buku lali kedua dekat lutut lutut pun ada juga macam jadi bila pergerakan dia akan ada uh, Kedua paling banyak data. Dan, nak tambah juga dekat, perha tu, yang last kali lah. So, accelerometer punya position, dan reasoning, kenapa kat situ. Dan accelerometer ni senang, macam tadi ya, dia pakai strap tu, dia, ada, dia memang dah ada strap, you just, strap dekat kaki. Uh, so, jelas, tiga, flex, uh, force sensor, dengan, accelerometer. Yang tu contoh, explanation saya, untuk bahagian, kaki lah eh. Bahagian kaki. Now let's move on. Satu contoh yang beza sikit. Tangan ni lebih kurang macam sama lah. Ini yang maksud saya tadi. Extension, flexion ni kan. Tangan ni. Sama juga kaki dia adalah dia punya pergerakan dia. Boleh nampak tak figure tangan ni? Figure tangan nampak. ni boleh nampak? Boleh? Okay. Contoh dia sekarang. Sekarang? Haa? nampak noh nampak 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 okey kau ni saya nak kamu fikir dalam masa beberapa dalam satu minit pun tak apalah okey kat mana kita nak position um, kalau kita nak monitor orang tu paralyzed juga maknanya tangan dia kan dan dia perlu buat exercise okey so apa exercise yang dia boleh buat nombor satu apa exercise dia boleh buat pakai tangan ni? Genggam. Genggam. Ha, jadi seberapa ha, Okay, so apa jawapan dia? Kenapa exercise genggam? Boleh kita tahu? Nak gerakkan punya muscle yang dah krem tu. <laughs> Lagi? Apa tuan? Movement. movement. Ha, movement. Okay. Betul lah tu. Jadi apa lagi exercise nak buat? Kita nak buat genggaman lah tu. Buka, tutup jari-jari tu kan. Lima jari yang kita ada tu. Nak buat exercise genggaman lah. So apa apa benda yang dia nak genggam tu? Contoh? Finger. Ha? Jari. Yelah jari dia nak genggam apa? Takkan genggam tangan dia. Bola je. bola. Ah, ha, bola. Contoh bola getah kan. Bola bola ha. getah memang ada yang untuk rehab rehabilitation dia guna. Ah, ha, jadi bola getah tu dia akan gunakan untuk untuk buat exercise jari tu. Ah, ha, exercise tapak tangan jari. Right, kalau macam tu, apa sensor boleh gunakan dekat tangan ni? Kita nak kita nak cuba monitor Uh, improvement of uh, patient's performance ni dekat tangan ni? Apa sensor boleh pakai? Flex sensor. Flex sensor kat mana? Kat atas jari tu. Kenapa atas jari? Sebab um, apa movement bending eh, namanya ni. yang bending tu kat situ berlakunya. Ha, so kita kena position kan di atas ni kan? Atas ni. Right? Ya. Yeah. Satu, satu, yeah. satu, satu. So, berapa flag sensor kat atas tu? Lima. Kenapa lima? Ada lima jari. Kalau empat jari? <laughs> empat. Empat lah. <laughs> tak boleh lebih. <laughs> ha. So, lima, lima jari, Lima. Tak kisah, ada orang dia nak letak tiga pun boleh Tapi macam mana dengan jari yang kita tak pasangkan sensor tu Dia tak boleh monitor dia punya performance tu Right? So dia kena tengok penyakit Contoh kalau penyakit ada orang uh, tiga jari je dia sakit Kalau paralyzed biasanya satu tapak tangan lah Dengan tangan siap dengan lima jari sekali Ada orang kena sikit Maknanya dia jenis, ada jenis-jenis penyakit Contoh kamu cuba baca tentang apa ni couple tunnel syndrome. Okey, nanti kamu try Google cari couple tunnel syndrome. Couple tunnel syndrome ni dia akan efek jari pertama ni, jari besar ni. dari satu, jari dua dan jari tiga. Tiga jari ni. Satu, dua, tiga. Yang dua ni okey. Biasanya dia akan berlaku blockage darah pada tiga jari ni. Okey. So kalau tiga jari ni yang kita nak monitor, kita kena buat keputusan lah. Macam mana kita nak pasang? Pasang flex untuk tiga jari ke atau masih lima jari? Macam mana kelas? Ada jawapan? Ah uh, lima. Kenapa lima? Sebab dia boleh buat comparison uh, antara yang okey dengan tak okey. Haa, siapa nama tu? Nama Masih tu? saya Nurul lah, Ha? Sama penuh eh? Sama yang, yang tadi kan? Haa, apa pun sama. Oh, okey, okey. Alright. So, so, betul lah tu jawapan. Bijak sekali. Satu, dua, tiga. Lepas tu, dua ni kita boleh buat perbandingan kan? Kita boleh buat uh, reference. Maknanya, bila yang ni dah makin improve exercise dia, bolehlah kita gunakan untuk bandingkan dua ni lagi. Uh, jadi, boleh dapat uh, complete performance. So, lima. Okay, flex. Uh, selain flex, apa boleh letak lagi? Selain flex, apa boleh boleh kita tambah? Selain <coughs> peremiter, selerometer kat mana tu